Sejahtera semua. Good afternoon everyone. Assalamualaikum adik-adik. We have prepared a lot of activities for all of you. So get ready and we will want you to participate. Yang paling penting adik-adik nak tengok bobo-bobo. Kami nak tengok bobo-bobo. Kami ingin musik dan penari. Sila beri tepukan kepada untuk adik-adik parti. Okey, ada kita tengok kuis nombor 1 dapat A memberi tepuk. Ya. Ada lagi 2. Ya, Ibran nak bagi jawapan kandidat. Dengan ini, majlis menjemput Puan Yang Fairuz Abdul Aziz, Ketua Farmasi Komuniti di atas pentas bagi bersama-sama dengan Encik Zulhas Ghazali bagi menyebut dengan majlis pelajaran Sintrex Vitamin C ini. Ini the sound of 3, 2, 1, tekan back. Gaya hidup yang bertenaga dan aktif, cubalah Sintrex Vitamin C. Okey, nama saya Farah, saya daripada Melaka. Saya bertugas sebagai pegawai penerbitan, publication officer. Saya dapat tahu pasal promosi daripada Farma Niaga ni, Sintrex lah, daripada pameran yang saya datang ni. Ini saya pun memang kalau kita dah tahu memang Farma Niaga dan Sintrex memang nama memang dah terkenal lah, kita dah tahu dan kita dah yakin. Okay, terima kasih Sintrex, we cherish your health.